Jika kita lihat daripada perspektif Al-Quran, Allah Ta'ala membezakan di antara istilah Bani Israel dan Yahudi. Bani Israel ataupun anak-cucu keturunan Israel merujuk kepada Nabi Yakub, alaihissalam, yang juga dinamakan sebagai Israel. Asas pada memahami istilah Israel. Sebagai merujuk kepada Nabi Yaqub alaihissalam boleh dilihat daripada beberapa ayat al-Quran misalnya di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-93 Allah Subhanahu wa taala menyebut kulut taami kana hallan li bani Israil inna ma harrama Israilu ala nafsi min qabli an tunzala tawrah qul fa fatu bit fatluha in kuntum sadiqin yang bermaksud semua makanan adalah halal untuk Bani Israel kecuali apa yang diharamkan oleh Israel ke atas dirinya sendiri sebelum daripada turunnya at Katakanlah, hadirkan kitab Taurah itu, bacalah ia jika kamu orang-orang yang benar. Penjelasan mengenai ayat ini terdapat di dalam riwayat yang dibawakan oleh Tirmizi dan Ahmad daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang menceritakan tentang perdebatan yang berlaku di antara Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sekumpulan Yahudi yang datang kepadanya bertanya tentang beberapa soalan berkaitan dengan Nabi Yaqub alaihi salam dan daripada riwayat itulah dijelaskan kisahnya bagaimana Yaqub alaihi salam jatuh sakit dan kesembuhannya oleh Allah Subhanahu taala daripada penyakit itu membawa kepada Nabi Yakub mengharamkan ke atas dirinya makanan yang paling baginda suka dan minuman yang paling baginda suka iaitu daging unta dan susu unta. Kisahnya panjang tetapi apa yang ingin saya tegaskan di sini ialah Bani Israel istilah yang digunakan di dalam Al-Quran merujuk kepada keturunan Nabi Ya'qub AS. Nabi Ya'qub adalah merupakan anak kepada Nabi Ishaq yang juga merupakan anak kepada Nabi Ibrahim AS. Nabi Ya'qub adalah cucu kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ya'qub dilahirkan ketika hayat Nabi Ibrahim. Dalam erti kata yang lain, Nabi Ibrahim telah dikurniakan dengan dua nikmat yang besar di hujung hayat baginda memperolehi zuriat Ismail, Ishaq dan juga cucunya anak kepada Ishaq iaitu Yaqub AS. Terdapat konteks yang berbeza dari segi penggunaan istilah Bani Israel dengan Yahudi. Jika dihimpunkan ayat-ayat Al-Quran, kita akan dapati bahawa istilah Bani Israel digunakan untuk merujuk kepada dialog, perbincangan, pertanyaan yang diajukan kepada mereka yang mengimani ajaran warisan daripada syariat yang terdahulu sebelum daripada berlakunya hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Mengapakah hijrah menjadi peristiwa yang penting pada membezakan konteks di antara penggunaan istilah Bani Israel dengan Yahudi? Ini adalah kerana selepas daripada berlakunya hijrah baginda bermulanya era konfrontasi di antara umat Islam dengan orang-orang Yahudi yang secara nyata ataupun formal melakukan penentangan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Bani Israel itu ada kelunakan pada istilahnya merujuk kepada Ahlul kitab dan bertujuan untuk mengajak mereka ini mengingati kembali apa yang Allah perintahkan kepada mereka, ajaran-ajaran yang telah disampaikan melalui Rasul-Rasul yang diutuskan daripada keturunan mereka sendiri kepada mereka. Tetapi bila berlakunya Hijrah, apabila telah nyata kepada mereka bahawa Nabi akhir zaman itu bukan lagi daripada kelompok mereka, susur galur Nabi Yakub dan juga Nabi Ishak, tetapi daripada susur galur Ismail alaihis salam penentangan telah dilakukan secara terbuka. Walaupun di peringkat awal, baginda SAW mengambil pendekatan damai pada mewujudkan perjanjian untuk saling memikul tanggungjawab untuk menjaga keamanan masyarakat di Madinah ketika itu. Namun, Bani Israel ini yang berada di Madinah pada masa tersebut telah mengambil sikap untuk menentang, mengkhianati dan mengenakan pelbagai bentuk kemudaratan dan selepas itulah lebih ketara di dalam al-Quran istilah-istilah yang diguna pakai merujuk kepada al-Yahud ataupun Yahudi dan tidak lagi kepada Bani Israel. Jika konteks ini diambil kira, ia menggambarkan bahawa Bani Israel dan Yahudi itu mempunyai dua konotasi yang berlainan. Bani Israel menimbulkan hubungan di antara mereka dengan syariat yang terdahulu dinisbahkan kepada Rasul yang terpuji dan mulia iaitu Nabi Ya'qub AS. Tetapi Al-Yahud ataupun Yahudi adalah istilah yang digunapakai untuk merujuk kepada golongan yang sama tetapi golongan yang bertindak untuk melakukan penentangan permusuhan kepada umat Islam dan juga dunia sejagat. Itu adalah apa yang kita boleh rumuskan daripada konteks Al-Quran terhadap penggunaan istilah Yahudi dan Bani Israel. Ia diulas antaranya oleh almarhum Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khalidi di dalam dua naskah beliau berkaitan dengan isu Palestin iaitu Haqaiq Quraniyah Hawla Al-Qadiyah Al-Filastiniyah dan juga asyaksiyah as al yahudiyah min khilal Al-Quran. Pada hari ini pula, kita berdepan dengan satu lagi istilah yang perlu diberikan perhatian iaitu istilah Sohyuni di dalam bahasa Arab ataupun di dalam bahasa Inggerisnya disebut sebagai Zionis ataupun Zionism. Apakah wujudnya perbezaan di antara Zionism Yahudi, Jewish ataupun Jews, Judaism dan juga Israel. Jika kita berpatah balik kepada kerangka yang dikemukakan oleh Syah Salah di dalam dua buku yang saya nyatakan sebentar tadi, beliau menegaskan bahawa penjajah yang menjajah bumi Palestin itu memperalatkan istilah Israel dengan menamakan kerajaannya sebagai kerajaan Israel, medianya sebagai media Israel, dan kekuatan ketenteraannya sebagai kekuatan ketenteraan Israel dan Syekh Salah berpendapat bahawa ini adalah penggunaan istilah yang harus ditentang oleh umat Islam kerana tidak layak untuk mereka yang melakukan kerusakan dan jenayah itu menisbahkan diri mereka kepada Yakub alaihissalam Dari perspektif Syekh Salah, mereka ini adalah merupakan Yahudi iaitu kelompok yang mengambil pendirian untuk bermusuh dengan umat Islam hinggalah ke akhir zaman. Walau bagaimanapun, kita perlu ke tentang bagaimanakah kita mendekati topik ini kerana istilah Sohyuni ataupun Zionis itu tadi tidak secara ketara diperkatakan di dalam karya-karya Syekh Salah Yahudi dan Zionis adalah dua istilah yang tidak dibezakan mereka itu adalah sama sahaja akan tetapi ada implikasi daripada hal itu dalam konteks semasa perbezaan itu hanya boleh dikatakan sebagai perbezaan jika kita mengambil kira kerangka yang berbeza dalam pendekatan isu Palestin, sama ada kerangka agama ataupun kerangka sekular. Kerangka agama dan kerangka sekular ini penting kerana ia membezakan di antara pendekatan yang dipakai oleh Fatah berbanding dengan Hamas. Kerana Hamas secara ideologinya melihat perjuangan di bumi Palestin itu daripada perspektif agama, manakala Fatah pula adalah daripada kerangka yang lebih sesuai untuk kita katakan sebagai kerangka sekular. Ini menimbulkan persekitaan yang panjang di antara Hamas dan juga Fatah. Dari segi sejarahnya, Fatah telah wujud jauh lebih awal digerakkan oleh pelarian Palestin diaspora yang berada di Kuwait selepas daripada nakbah yang berlaku pada tahun 1948 bermula dengan gerakan yang berbentuk ketenteraan tetapi kemudiannya mengubah suai pendekatan yang digunapakai kepada yang lebih berdiplomasi terutamanya selepas daripada perjanjian Oslo pada awal 1990-an. Manakala Hamas pula telah diasaskan oleh almarhum Syekh Ahmad Yassin bersama dengan Abdul Aziz Arantisi Syekh Ahmad Yassin dan Abdul Aziz Arantisi kedua-duanya telah terbunuh dengan perbezaan masa beberapa bulan sahaja pada tahun 2004 oleh Zionis yang melakukan serangan halus ke atas mereka pada ketika itu serangan itu bagi saya telah memainkan peranan untuk menambah populariti dan sokongan Hamas di kalangan masyarakat. So ia adalah strategi yang tidak berhasil atau tidak berkesan yang dilakukan oleh Zionis ke atas kebangkitan rakyat Palestin. Bagi pelajar Malaysia yang berada di Jordan pada era 1990-an mungkin familiar dengan pemikiran literature yang dibawa oleh Hamas sama ada daripada Palestin ataupun yang diulas dikupas oleh ilmuwan-ilmuwan yang berada di Jordan pada masa tersebut kita juga perlu memahami bahawa Hamas turut mengalami perkembangan dan perubahan dari segi ideologi dan pendekatan mereka perseteruan yang meruncing di antara Hamas dan juga Fatah di musim pilihan raya pada tahun 2006-2007 di Gaza terutamanya membawa kepada akhirnya pada tahun 2017 Hamas telah mengeluarkan kenyataan menyatakan bahawa Amerika memutuskan hubungan dengan Ikhwan Muslimin di Mesir bersetuju untuk menerima negara Palestin berdaulat berasaskan kepada sempadan yang ditetapkan pada tahun 1967 yang menjadikan mereka lebih kurang bersetuju sama dengan Fatah tetapi bezanya ialah mereka tidak mengiktiraf negara Israel sebagai negara yang sah. Ini memberi kesan yang besar kepada bentuk diplomasi antara mereka dengan kuasa Zionis yang menjajah. Berbalik kepada topik asal yang kita bincangkan tadi, jika kita tinjau daripada perspektif di luar kerangka ideologi Islam yang dibawa oleh Hamas, maka barulah ada ruang untuk dengan lebih jelas kita bezakan di antara Bani Israel, Yahudi dan juga Zionis. Zionis disebut di dalam bahasa Arabnya sebagai As-Sahyuniyah yang merujuk kepada Sahyun iaitu nama sebuah bukit yang berada di Palestin, Jabal Sahyun yang menjadi simbol kepada negeri untuk orang-orang Yahudi pulang ke negara yang dijanjikan Tuhan kepada mereka gerakan Zionisme ini adalah merupakan gerakan yang lahir di tengah-tengah kemunculan ideologi nasionalisme yang tersebar di Eropah pada abad yang ke-19 pada membebaskan bangsa-bangsa ini daripada kuasa-kuasa Empire, Osmania dan lain-lainnya. Mereka ini telah memformulasi ideologi Zionis ini pada menggerakkan sentimen yang boleh digunapakai untuk mewujudkan entiti negara yang disebut sebagai Israel di Palestin. Dan semenjak daripada itu, kita mendengar CPCP -CP tentang adanya orang-orang Yahudi yang tidak bersetuju dengan idea menubuhkan negara Israel ini. Namun, jika saya sendiri pada tahun 1990-an di Jordan dahulu, kekurangan maklumat tidak membolehkan dengan mudah untuk saya mengenal pasti Siapakah mereka dan apakah usul-usul yang mereka bawa pada mengkritik idea penubuhan negara Israel? Pada hari ini kita melihat semakin ramai orang-orang yang beragama Yahudi menyuarakan penentangan mereka terhadap agenda Zionis yang menjajah bumi Palestin. Mereka bergerak secara sistematik untuk menjelaskan kepada dunia bahawa apa yang dilakukan oleh rejim Zionis di Palestin itu tidak boleh dikaitkan dengan agama mereka, kepercayaan mereka. Sebaliknya, ia adalah merupakan gerakan politik yang memperalatkan agama Judaism. Mungkin persoalan membezakan di antara Zionis dan Yahudi tidak begitu ketara kepentingannya di dalam konteks di Palestine, Namun di luar daripada bumi Palestin perkara ini perlu diberikan perhatian secara khusus kerana kita perlu berlaku adil untuk tidak mengelompokkan orang-orang yang beragama Yahudi sebagai golongan yang by default bersetuju dengan apa yang dilakukan di Israel malah mereka juga giat bekerjasama dengan gerakan-gerakan anti kepada Zionis, bersolidariti dengan penduduk tempatan di lokasi masing-masing, memperjuangkan hak penduduk Palestin. Jika kuasa Zionis memperalatkan istilah antisemitism sebagai istilah yang diguna pakai untuk mengkritik sesiapa sahaja yang cuba mengkritik mereka dalam bentuk ketenteraan politik dan polisi-polisi lain yang menindas penduduk Palestin khususnya umat Islam, Sedangkan kritikan yang dikemukakan itu adalah merupakan kritikan terhadap Zionism kepada gerakan Sohyunia dan bukannya kepada Yahudi, agama Yahudi yang tidak menjadi asas kepada apa yang dilakukan oleh pengganas di bumi Palestin tersebut. Hal ini perlu ditegaskan kerana ia merupakan poin utama untuk diberikan sebagai satu amaran kepada Amerika Syarikat kepada negara-negara Eropah yang melakukan perkara yang sama pada tidak membezakan di antara Hamas dengan penduduk Palestin sebagai juga merupakan sikap yang sama di bawah kategori antisemitism. Sebagai kesimpulan akhirnya, apa yang ingin saya tegaskan oleh kerana isu Palestin ini adalah merupakan isu global dan membabitkan peperangan maklumat, informasi, propaganda Maka sangat penting untuk kita terus dari semasa ke semasa menghalusi penggunaan istilah cara kita memaparkan berita, mengulasnya, mengambil kira konteks dan pelbagai lagi dimensi lain yang hanya boleh dilakukan jika ada kesungguhan dan keikhlasan dalam diri kita untuk mengasaskan semangat membela Palestin dengan asas ilmu seperti yang dianjurkan oleh agama kita sendiri